manyang dia punya pantai ya? Oh, no. Ha, dia bawa apa? Jalan Titi Hayun, Jalan Titi Hayun. Ayak mai kembali. Masuklah gelombang. Habis ha, memang laluan dia, santu cengkat. Tebing tak ada dah. Bila tebing tak ada, dia limpah saya jalan. Masukkan sini habis. Jaga-jaga penduduk bawah. Banjir bantuan pula. Kampri pula, kampri, mengkampri.